Dapatkan lebih banyak pesanan dengan diskaun. Tag diskaun istimewa merah jambu menarik perhatian pelanggan. Secara purata, rakan kongsi yang menawarkan promosi menunjukkan sehingga 2 kali pertumbuhan dalam pesanan. Tingkatkan perniagaan anda. Mula bila-bila masa anda bersedia. Berikut ialah di mana anda boleh mencari diskaun. Pergi ke pusat pertumbuhan, pilih kedai anda dan klik dapatkan lebih banyak pesanan. Klik teruskan membuat tempahan. Kami membuat tawaran diskaun pra-package untuk anda pilih. Anda boleh memilih daripada mana-mana tawaran yang diatur ini berdasarkan keperluan perniagaan anda. Pilih mana-mana tawaran pra-package daripada pilihan yang ada. Hanya 1 klik diperlukan. Pilih daripada kategori berikut. Ini boleh membantu anda menetapkan maklumat untuk diskaun anda. Ingin membuat pakej diskaun yang disesuaikan sendiri? Ini caranya. Pergi ke halaman diskaun dan pilih buat diskaun. Isikan terma dan syarat promosi anda. Jenis diskaun, nilai diskaun dan nilai pesanan minimum. Nilai pesanan minimum merujuk kepada jumlah pesanan yang mesti dipenuhi oleh pelanggan untuk layak mendapat diskaun. Ini boleh membantu meningkatkan saiz bakul anda pada tawaran layan diri dan meningkatkan keuntungan. Pilih masa anda mahu kempen anda bermula dan tamat atau jika anda ingin tetapkan ia sebagai acara berulang. Anda boleh menyuntingnya pada bila-bila masa. Kempen anda boleh disiarkan sejurus keesokan harinya dan akan tamat selepas tempoh minimum 30 hari. Jika tarikh siaran langsung yang anda pilih ialah hari pertama bulan itu, tarikh tamat terawal ialah hari terakhir bulan itu. Jika tarikh langsung adalah pada hari kedua bulan itu dan seterusnya, tarikh tamat yang paling awal ialah penghujung bulan berikutnya. Pastikan semua butiran adalah tepat dengan menyimak butiran promosi anda. Selepas menyimak semua butiran kempen anda, semak terma dan syarat. Terma dan syarat tambahan yang ingin anda tambahkan pada diskaun anda boleh dilakukan di sini. Sahkan butiran dengan mengklik sahkan diskaun. Anda juga boleh menyunting atau membatalkan kempen anda dengan mudah jika perlu. Pergi ke diskaun terkini dan cari kempen promosi yang ingin anda ubah. Klik pada lihat untuk membuat penyuntingan. Sunting kempen anda dengan memilih, klik di sini untuk menyunting promosi. Walau bagaimanapun, ambil perhatian bahawa beberapa elemen kempen tidak boleh disunting. Jika anda ingin membatalkan kempen promosi, cari promosi yang ingin anda batalkan. Klik pada batalkan promosi.